Cara kedua untuk anda apply blur ke atas kereta ini, anda boleh pergi ke edit, pergi ke adjust dan turun bawah sikit. Anda akan nampak dekat sini ada texture punya option. Bila anda turunkan sharpness ni, kalau anda naikkan dia akan jadi sharp. Kalau anda turunkan dia akan jadi blur sikit. Kita bukan nak banyak sangat, kita nak sikit je. Jadi anda tambah. Begitu je clarity dia. Kalau anda tambah ni, dia akan bertambah terang, tajam gambar dia. Anda turunkan ke bawah. Dan vignette ni untuk menambah gelap dia. Vignette ni sebenarnya untuk image. Tapi anda boleh gunakan juga untuk edit level. Dan kalau anda masih lagi rasa macam color dia tak sama, anda boleh pergi ke edit, pilih adjust dan turun ke bawah. Dekat sini ada color edit. Kita sedang gunakan warna kereta ni. Kalau anda pergi ke warna sebelah kereta ni, anda tekan, anda masih boleh mengubah. Kalau anda gerakkan hue ni, cuba anda cari yang paling match. Saya rasa sekitar sini. Dan tambah kepekatan untuk warna yang kita pilih hue tadi. Kalau kita nak gelap atau terangkan dia. Begitu juga dengan warna kedua ni. Anda pilih yang sesuai. Dan anda naikkan warna dia. Turunkan sikit brightness ni.